Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa khabar papa jar semua? Okay. Alhamdulillah. Insya-Allah pada hari ini kita akan meneruskan uh, teknik menjawab kertas uh, matematik SPM iaitu berfokuskan uh, kepada kertas satu Okey, uh, terlebih dahulu cikgu uh, mengucapkan ribuan terima kasih dan juga syabas kepada pelajar yang sudi um, untuk mengikuti slot matematik kita pada hari ini. Okey, terlebih dahulu cikgu ingin memperkenalkan diri cikgu dululah. Okey. Uh, cikgu uh, nama cikgu ialah cikgu Nurubiah Binti Ngah uh, sekarang ni cikgu bertugas di Sekolah Menengah Sains Sultan Mahmud. Okey. Uh, tanpa melengahkan masa, jom kita pergi kepada kita meneruskan slot kita pada petang ini. Okey. Sebelum cikgu pergi kepada soalan, izinkan cikgu untuk uh, review dulu. Okey, buat ulasan sedikit tentang kertas matematik SPM ni. Okey. Seperti para pelajar ketahui, kertas matematik ini terbahagi kepada dua iaitu kertas satu dan juga kertas dua. Okay. Kertas dua sebelum ni telah diterangkan, telah dikupas oleh cikgu, bahagian A telah dikupas oleh cikgu Haji Yusof. Manakala kertas dua bahagian B telah dikupas oleh cikgu Fatihah. Dan insyaAllah pada hari ini cikgu akan um, membuat sedikit ulang kaji bagi kertas satu. Okey. Okey, saya tengok kertas satu Eh. Okey. So, uh, seperti yang Papa jaga ketahui, kertas satu mengandungi 40 soalan objektif dan masa yang diperuntukkan untuk menjawab kertas satu ialah 1 jam 15 minit. Okey. Dan biasanya um, Lembaga LPN, lembaga peperiksaan, lembaga peperiksaan akan menetapkan aras kesukaran. Tahap kesukaran bagi soalan matematik ialah dengan nisbah 5:3:2, iaitu dengan 5 bagi aras yang rendah, 3 dengan aras yang sederhana, so 2 aras yang tinggi. So masih tak tak boleh katakan semua kertas satu susah sebab ada soalan-soalan yang boleh dijawab dengan mudah. Okey. Okey, uh, ni sudi check untuk Cikgu berkongsilah sedikit tips dan trik untuk kertas satu. Okey. Tips dan triks ni biasanya Cikgu em uh, biasa Cikgu uh, kongsikan bersama-sama dengan para pelajar Cikgu. Okey, pertamanya ialah screening. Okey, apa masuk screening? Okey skrin ni ni uh, ialah okey bayangkan pada uh, anda sedang menuju ke uh, ke dalam dewan peperiksaan dan kemudiannya duduk okey lepas duduk tu ambil masa sedikit me time sikit baca selawat baca doa okey dan um, pengawas peperiksaan akan um, mengumumkan untuk pelajar boleh buka kertas soalan. Okey. Screening bermaksud di sini ialah para pelajar boleh um, melihat semasa buka kertas soalan tu, para pelajar boleh uh, dapatkan idea soalan mana yang rasa nak buat dulu. Ha tu adalah penting. Okey, sebab apa cikgu kata gitu? Okey, mungkin soalan satu, okey, dua, tiga ni boleh jawab ni. Ni okey. Ni macam susah sikit, okey tinggal aku nak buat kedian sikit lah. Okey, Masa screening tu penting. Dapatkan idea soalan mana yang patut jawab. Okay. Dan uh, selain daripada tu, masa screening tu, uh, selepas kita screening tu dah kita dapat idea. Oh saya nak jawab soalan ni, dapat soalan ni. Okay. Selepas pengawas kata boleh men mula menjawab, raja-raja pergi kepada soalan-soalan yang uh, dia rasakan boleh buat. Okay. 15 minit tu pertama tu very crucial. Maksudnya sangat-sangat penting. Sebab apa? sebab um, kita nak naikkan mood uh, mood happy kita untuk menjawab mood kegairahan orang kata kegairahan untuk menjawab kertas satu rasa seronok nak menjawab kertas satu jangan kita pergi kepada soalan-soalan yang beraras tinggi uh, tu memang 15 minit pertama tu biar kita rasa boleh buat pilih soalan yang kita boleh buat okey dan insyaallah secara tak langsung soalan yang beraras tinggi ni kita akan boleh tackle sebab dah kita ada datang, dah datang mood Gembira untuk menjawab kertas tu. Yang awal-awal tu soal lim, uh, satu minit pertama, dua minit pertama kita dah jala, jawab soalan kebat Okay, so uh, itulah salah satu tips lah yang selalu cikgu pesan kepada anak-anak uh, pelajar cikgu di sekolah. Yang keduanya ialah timing. Oleh kerana uh, masa yang dibutuhkan ialah sangat-sangat uh, uh, masa yang dibutuhkan ialah satu jam lima belas minit. Okay. sangat uh, cepat. So uh, para pelajar kertas satu ni tak macam kertas dua. Kalau kertas satu, kertas dua bolehlah lagi kita uh, berfikir uh, macam menengung sikit ke ha, macam tu. Tapi kertas satu kalau kita nak skor A plus kita tak boleh kita bekerja dengan masa. Ha. Dia time consuming untuk paper one ni. Itu penting. Kalau naklah skor A plus ataupun A. Okay. Dan uh, suka untuk cikgu ingatkan para pelajar, selalu cikgu pesan kepada anak-anak uh, cik, anak murid cikgu, cikgu akan kata kalau latihan kita pastikan bahawa kita buat latihan hanya selama setting masa tu satu jam saja. Jangan kita buat latihan tu satu jam lima belas minit. Sebab apa? Sebab kalau boleh kita nak peruntukkan masa dalam lima minit hingga sepuluh minit untuk kita checking, Okay. Ha, kita biar kita melatih diri kita untuk menjawab dengan cepat soalan-soalan objektif tu. Okay. okay. Yang ketiga ialah tips yang suka untuk cikgu share. Nampak macam nampak macam ha, toilet. Nampak macam apa ni tak boleh pergi ke toilet maksudnya. Ha, nampak macam kejam sangatlah cikgu dah bagi pergi toilet ni. Okay so memang kalau cikgu lah di sekolah memang selalu pesan Satu jam lima belas minit memang tidak dibenarkan untuk ke tandas Walau apa cara sekalipun memang tak dibenarkan Okay satu jam lima belas minit Kalau uh, awak pergi ke tandas Tidak akan ambil masa seminit Mungkin lima minit Mungkin, mungkin termenung lagi dah tandas Mungkin sepuluh minit So tu telah membazirkan masa untuk kita menjawab So kalau boleh saya uh, minta maaf kau boleh kalau nak buat air besar ke Buat air kecil ke Selepas, sebelum itu Eh, okay. satu jam lima belas minit Memang betul-betul diperlukan untuk menjawab Soalan Okay, kita kena ingat aa, Kita belajar daripada sekolah tadika Sekolah rendah aa, Sekolah menengah Kita naklah pengakhiran yang baik untuk result kita aa, Macam kalau kita nak mati kan Kita kena Uh, khusnul khotimah, perakhiran yang baik untuk kita So, hmm, pastikan uh, uh, kita gunakan masa satu jam lima belas minit tu Dengan secukupnya. Uh, macam tu. Okay Okay so, se kita pergi kepada uh, content. Uh, ni elastik, senantrik Ah, cikgu, awak boleh mula aplikasi tips dan trik ni. Okey, untuk bila kau ada latihan di sekolah ke nanti, okey, timing dari segi timingnya, screeningnya macam mana, okey, mula uh, mula amalkan tips dan trik ni. Okey. Okey. <coughs> untuk konten dari segi konten, Uh, kandungan kertas satu ni dia adalah merangkumi Silibus-silibus tingkatan satu hingga tiga Tingkatan empat dan juga tingkatan lima Okay uh, Hasil daripada, daripada analisis yang cikgu buat Cikgu dapati uh, ni tak Hangka ni bukan fit eh Lima belas, tiga belas, dua belas Maksudnya Tajuk-tajuk uh, daripada Lima belas soalan daripada tajuk-tajuk uh, Daripada tingkatan tiga 13 soalan daripada tajuk tingkatan 4 dan 12 soalan daripada tingkatan 5. So ia bukan fit dan dia boleh berubah-ubah. Ini ha, ni secara overall, secara average um, ni lah keadaannya. Okay so mak maksudnya kita tak boleh bertumpukan kepada topik-topik tingkatan 4 ataupun tingkatan 5 saja. Kita kena tumpukan juga kepada topik-topik um, yang lower form tu. Okey. Okay, kita tengok topik-topik cikgu sepintas lalu untuk topik-topik a -topik, dikata uh, satu hingga 3, ni ungkapan algebra antaranya persamaan linear, rumus algebra, statistik, penjelmaan, indeks, persamaan linear, pepejal geometri, ya. Yeah. Okey, ni topik titik keempat. Untuk piawai, set, garis lurus, statistik, kebarang kalian, bulatan, trigo, sudut dongak dan sudut tunduk, garis dan satah dalam tiga dimensi. Okey, manakala yang di sini ialah topik-topik bagi tingkatan lima. Asas nombor, graf fungsi, penjelmaan, matriks, perubahan, kebarang kalian, bearing dan bumi sebagai sfera. Haa, kot, kot lama dah, dah buat ulang kaji ni adalah topik-topik kata 5, 4 dan juga topik-topik lower form. Okey. Dan uh, macam cikgu kata tadi, ni ialah cikgu kemudian soalan-soalan ni cikgu rasa cikgu boleh klasifikasikan juga kepada aras kesukaran tu. Okey. Maksudnya uh, soalan mudah, soalan sederhana dan soalan mencabar. Okey, hasil daripada apa yang cikgu berapa perhatian cikgu daripada sekolah jadi cikgu uh, apa ni uh, cikgu dapati bahawa kalau soalan mudah tu sekejap je jawab kurang mungkin kurang daripada 30 saat sekalipun okey uh, soalan mudah tu boleh dikategorikan soalan yang hanya menggunakan kalkulator sahaja okey ataupun uh, soalan tersebut mungkin uh, mempunyai langkah penyelesaian yang mudah sahaja okey tengok tu Oh, boleh jawab dah. Ah ha, tu nak namanya rutin, soalan rutin maksudnya uh, kita dah jumpa hari-hari dah soalan tu. Tengok oh, boleh jawab tahu dah macam mana penyelesaiannya. Okay, soalan sederhana dia memerlukan lebih daripada dua langkah penyelesaian. Okay. Bila tengok soalan tu, okay. mungkin awak kena extract information, ambil information-information tersebut dan kena fikir sikit macam mana information tu boleh interact each other. Ha, boleh di di apa ni boleh boleh dihubungkan maklumat-maklumat tersebut dan juga memungkin memerlukan pengiraan oleh itu sudah pastilah soalan sederhana ni soalan yang um, ambil lebih banyak masa berbanding dengan soalan mudah okey seterusnya ialah soalan mencabar soalan mencabar ni ialah sebenarnya soalan boleh dikategorikan sebagai soalan kebat okey dan um, Secara, kalau cikgu tengok di sekolah lah pelajar ni dia Kalau soalan bumi dia kata susah lah cikgu Macam itu eh, bearing orang susah, sudut-tuduk Sudut dongak dan sudut-tunduk uh, Rasa macam susah nak jawab ha, Ni uh, para pelajar punya pendapat lah uh, Dia rasa macam topik-topik ni Sukar nak jawab Okay, sebenarnya Apa yang menjadikan pada pendapat cikgu lah Apa yang menjadikan topik tu sukar Ialah sebenarnya kita masih lagi tidak mencukup latihan terhadap uh, topik tersebut. Uh, kita tak uh, mahir lagi kemahiran matematik yang perlu dikuasai bagi topik tersebut. Okey. Sedangkan kalau kita lihat soalan-soalan uh, bumi bagi kertas satu uh, tidak lebih daripada konsep uh, perlunya pelajar menguasai konsep um, mencari kedudukan mencari kedudukan uh, titik itu ah ha, dia tak pergi kepada kemahiran matematik yang memerlukan para pelajar mengira jarak antara dua titik. Ha, biasanya macam tu. So uh, nampak macam bumi tu susah sebenarnya tapi uh, taklah sesukar yang di di disangkakan macam tu. Dia kena lebih banyak latihan untuk topik-topik yang para pelajar rasa sukar untuk kuasai. Okay. Setakat ni boleh ikut lagi eh? Okay. Ni. Uh, ni easy. E kalau putih kata easy peasy lemon squeezy. ah ha, gitu. Okay easy ni uh, kalau ni antara tajuk lah. Antara tajuk yang cikgu rasa um, boleh jawab dengan cepat. Uh, kita nak, matematik kan nak jawab dengan cepat. Ada tajuk yang kita perlukan lebih masa. Ada tajuk yang kita apa ni uh, boleh jawab dengan cepat. Ha, tekan, tekan tak sampai 10 saat pun dah boleh jawapan. Okey, contohnya uh, bentuk piawai, asas nombor, trigonometri 2 garis lurus, ubahan, matriks Okey, okay, ni antara soalan-soalan uh, yang cikgu rasa boleh dijawab dengan cepat lah. Kalau kita bilang sini 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uh, 15 dah boleh jawab. 15 dah betul ni. Insya-Allah. Okey. Insya-Allah. Cikgu doakan semua para pelajar yang sedang online ni, insya-Allah semua yang berada di sini, semuanya yang bersemangat, semuanya yang termotivasi untuk belajar, insya-Allah cikgu doakan semua yang sedang online sekarang ni ataupun yang menonton uh, YouTube ni kemudiannya insya-Allah cikgu doakan semua akan dapat A+ untuk matematik SPM nanti. Okay. Okay. Ha. <coughs> kita tengok untuk bentuk piawai eh. Kita review sikit Okay, ulang kaji sikit. Bentuk piawai ni kalau cikgu tengok dalam buku uh, kita tengok review, kita tengok balik, kita buat analisis balik Biasanya empat soalan yang akan keluar dalam bentuk piawai okay, Pastikan pelajar dapat skor empat, so empat lah bagi bentuk piawai ni Okey dan bentuk soalan bagi bentuk piawai ialah mungkin dalam kategori bundarkan. Ah maksudnya maksudnya ayat dia tu bundarkan nombor ni kepada berapa signifikan figures. Okey. Mungkin juga soalan tu berbentuk pengiraan yang ringkas dan kemudiannya jawapan perlu ditukar kepada bentuk piawai. Ataupun soalan tersebut mungkin soalan matematik berayat okey berayat sikit ada jawapan dan perlu tukarkan jawapan itu ke dalam bentuk piawai ha macam tu eh sopak makah ni untuk piawai ni insyaallah boleh jawab okey contoh eh cikgu bercon ni contoh contoh bentuk piawai ni soalan SPM 2017 Okey Kata bundarkan 0.02886 betul kepada tiga angka bererti. Okey, so macam di sini. Highlightkan, aa, perlu pentingnya highlightkan maklumat-maklumat yang penting tu. Pentingnya untuk highlightkan maklumat-maklumat yang penting. Okey. Okay. Sebab kertas satu, sekarang ni kertas satu ataupun mahupun kertas dua Dia ayat panjang-panjang Jadi para pelajar perlu highlight maklumat yang penting Supaya senang untuk satunya ialah pada masa menjawab tu kita highlight benda yang penting Keduanya ialah semasa kita checking nanti Jadi kita tak perlulah membaca banyak kali pula sekali lagi So buang masa okay. So highlightkan uh, maklumat maklumat yang penting Okay tiga angka bererti so kita gariskan lapan ni kan okey so sebabkan enam ni dia lebih daripada lima so kita akan tambah sini kosong perpuluhan kosong dua lapan sembilan ah so D jawapannya okey betul tak SPM 2017 ni ah ha. okey mana eh, nak nak bagi tahu cikgu bahawa oh cikgu ni kalau cikgu salah kira tolong dalam kelas ada pelajar bagi tahu cikgu salah cikgu. Ha sini hopefully betul lah ni. Okey, yang kedua ni SPM 2008. Okey, bundarkan 890,486 ni kepada betul kepada tiga angka bererti. Tiga three significant figures. Okey, so di sini Sebenarnya para pelajar tu kelebihan lah kertas satu sebenarnya Sambil-sambil buat, sambil-sambil kita tengok alternatif jawapan Okay, supaya apa? Supaya uh, kita buangkan soalan-soalan yang kita rasa memang tak munasabah Okay, contohnya dalam soalan ni Undarkan 890,486 betul kepada tiga angka bererti Okay, so A ni dengan B ni memang salah dah tak. Ah ha, A B dengan B ni memang salah dah ni. Okay, tapi ramai sebenarnya yang menjawab untuk soalan ni, ramai yang menjawab salah. Ramai student cikgu pun ramai yang salah yang jawab A. Okey. Ha, confused di situ kan? Ramai yang confused. Sebenarnya konsep gundarkan ni, okey contohnya cikgu bagi contoh. Ah ha, itu cikgu beli uh, komputer barulah Kelang -kelang. Okay, komputer baru. Lepas tu student ni biasalah. Ha cikgu cik, komputer baru ke cikgu? Ha ya saya beli komputer baru. Berapa cikgu harga komputer tu? Ha saya pun beritahulah. Komputer saya ni harganya mahal jugalah. Ha macam tu. Dalam dua ribu sembilan ratus lapan puluh sembilan ringgit sembilan puluh sembilan puluh tiga sen. Ha sekali dengan keyboard, sekali dengan pen, semua-semua tu. Betul. Ha jadi Nampak tak? 2,900. Jadi bundarkan round off ni sebenarnya ialah penghampiran. Penghampiran tu maksudnya macam inilah kan complicated kalau nak sebut 2,989. Okey sebenarnya cikgu perlu jawab macam ni je. Ha, harga laptop cikgu lebih kurang 3,000 sahaja. Ha, lebih kurang round off. Tu fungsinya round off. Okey kita tak naklah macam kadang-kadang bila banyak angka sangat kita lupa. Jadi Itulah gunanya penghampiran. Okay. Itulah indahnya matematik ha, Itulah kegunaannya matematik dalam situasi harian Macam tu. Okay. So tak perlulah kita ingat 2,900 ha, jadi komplikasi Kurang 3,000 je aku beli laptop ni. Ha, macam tu. Jadi so A dengan B A dengan B, salah dah sebab ni lah kita nak budakkan 890,000 486. Bukannya uh, A dengan B memang salah 890 Okay, salah. Okay, so Tiga angka berarti Okay, gariskan uh, Kosong ni, oleh, oleh Kerana empat tu kurang Daripada lima, so 890,000 hmm, Kurang. Empat ni kurang Daripada lima, so tak perlu tambah 890,000 Okey, C jawapan dia okay. okay Setakat ni okay eh So, soalan bundarkan So ni soalan setiap tahun keluar ni ha, So soalan ni boleh save masa tau Mungkin dalam 20 saat je boleh jawab ha, Tak perlu lama untuk menjawab soalan macam ni Okay Yang ni Okay Ni SPMU 2020 Panah-panah ha, lagi ni SPMU ni soalan ni Okay cari hasil tambah dan 12.1 darab 10 kuasa negatif 3. Okey sebenarnya kita tekan kalkulator je lah. Nah, kalkulator eh. Kalau cikgu set masa ni tekan kalkulator sekejap ni 0.0368 campur dengan 12.1 uh, eksponen negatif 3 kita akan dapat 0.04 8, 9. Dapat N ni. Haa you nak tukar dalam jawapan dalam bentuk ni. Okay. Katakan -kata, cikgu kita tak tahu macam mana nak tukar dalam bentuk BAY ni. Okay. Okay jangan bimbang, jangan gusar. Uh, sepatutnya uh, boleh tukarkan dengan mudah lah daripada nombor ni kepada uh, bentuk BAY. Tapi kalau katakanlah tak ada idea sangat macam mana nak buat bentuk BAY ni. Uh, boleh guna kalkulator eh boleh guna tekan kalkulator dengan kita tekan okey harap para pelajar ada kalkulator eh semuanya okey tekan mod 3 mod okey kita cari SCI tekan mod sampai kita jumpa SCI ah ha. okey pastu SCI tu significant figures tu tekan 2 kan Calculator tanya kosong hingga sembilan. Kalkulatet ha, tanya 0 hingga 9 Oleh kerana jawapan bentuk piawai ni dalam bentuk tiga, aka bererti so kosong hingga sembilan kita pun tekanlah tiga sebab 4 perpuluhan contohnya empat perpuluhan empat lima. Okay tiga so tiga significant figures kita tekanlah tekanlah kosong perpuluhan kosong empat Lapan sembilan sama dengan Terus kalkulator akan memberikan jawapan Empat lapan sembilan Darab sepuluh kuasa Negatif dua Okey ni jawapan dia B ha, Berapa pelajar pun bulatkanlah B Okey Y. Okey Tengok ni eh ini pun sama. Just tekan calculator sahaja. Eh, ungkapkan dalam bentuk piawai. Okey sekali lagi eh, cikgu ulang eh. Kalau mana-mana pelajar yang tak tahulah nak guna calculator macam mana, tu, uh, ungkapkan 0.0003162 dalam bentuk piawai. Okey sekali lagi. Tekan mod 3 mod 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 ah ha, jumpa dah SCI. Dan bawah SCI tu tekan nombor 2 kosong hingga sembilan oleh kerana jawapan dalam dua akan bererti So kita tekanlah nombor dua Masuk je, kemudian masuk je kosong perpuluhan kosong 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 Tiga satu enam dua sama dengan Terus dapat jawapan Tiga poin dua darab sepuluh kuasa negatif empat okey Kena so, negatif empat eh okey D, D jawapannya Okey, ni soalan SPM unit SPM 2019 eh. Tengok soalan, Sekej uh, mudah je untuk permulaan tu. Biasanya bentuk piawai tu soalan 1 hingga 4 lah. Okey. Kita tengok soalan SPMU 2018, 2018. Yang ni kena perlu bila ayat panjang macam ni, kena baca ayat tu, baca semua sekali dan highlightkan benda-benda apa ni maklumat-maklumat yang penting. Okey. Contohnya, Okey baca ya, eh. seorang jutaid telah menaik dengan kadar 80 patah perkataan per minit. Ni. Hitung bilangan perkataan yang boleh ditaip dengan jangka masa 5 minit 15 saat. Beri jawapan dalam bentuk piawai. Okey. So kita buat perkadaran lah. Okey. 80 patah perkataan dalam masa 1 minit. Okey. So kita tulislah. 1 minit 80 patah perkataan. Okey, dia nak 5 minit 15 saat. Berapa patah perkataan? Oleh kerana uh, yang ni 5 minit 15 saat ni kena tukarkan lah dulu kepada minit sahaja. So macam mana nak tukarkan? Okey, 5 5 minit campur 5 15 ni tukar kepada uh, saat ni Okay nak tukar kepada uh, minit 15 per 60 Kan so 5 point 15 bagi 60 0 point Okay kena clearkan dulu eh Kalau anda menggunakan fungsi SCI Pastikan selepas itu anda clearkan mode tersebut Eh, clearkan dulu kalkulator sebelum Uh, nanti dia akan efek pengiraan yang lain okey 3 okey so dapat 5.25 kan 15 bahagi dengan 60 okey so nak tahu berapa patah perkataan dalam masa 5 minit 15 saat itu uh, 80 darab dengan 5.25 Okay, kita akan dapat ha darab 80 dapat berapa 80 darab 5.25 dapat 420 okey 420 ni sambil-sambil tu ha inilah kekuatan kertas satu boleh tembok terus ha bukan boleh tembok maksudnya boleh anggarkan terus jawapan mana eh memang salah dah 420 Okay. Kalau tengok ni Haa ni Maksudnya Haa ni salah Haa salah dah ni Salah Ni salah Kalau pertimbangkan C pun jawapan dia Okay Kalau yalah kena tukar kepada Haa uh, bentuk piawai lah Okay Macam tadi lah cikgu kata Macam mana uh, Macam cikgu ajar tadi uh, gunakan Function SCI lah Kalau papa ajar tak tahu macam mana Nak tukarkan kepada bentuk piawai. Okay So 4.2 darat 10 kuasa 1, 2, 2 So C lah jawapannya Tapi tanpa tanpa tukar dalam bentuk piawai pun dah boleh anggar dah C Jawapannya Sebab A dengan B tu 4.0, B 4.12, D tu 4.4 Okay dah boleh anggarkan Itulah Kalau kita satu dah boleh sambil-sambil buat soalan Sambil-sambil hmm. lihat jawapan Okey. Okey, dah habis dah. Ha, habis dah sekejap je. Habis dah untuk uh, kita buat ulang kaji tadi tajuk bentuk piawai. Okey. Uh, asas nombor. Ha, kita asas nombor dan asas nombor ni biasanya dua soalan saja untuk asas nombor ni. Dan soalan tu mungkin mungkin menguji kemahiran untuk mencari nilai digit ataupun mungkin soalan tu melibatkan penukaran asas di sini kita tahu bahawa penukaran asas yang para, pelajar belajar ialah asas 5, asas 8, asas 10 okay? mungkin nak tukar asas 5 kepada asas 8 asas 8 kepada asas 10 okay? melibatkan penukaran asas Okey, yang satu lagi ialah operasi ke atas asas nombor. Um, biasanya, biasa-biasanya soalan melibatkan operasi penolakan asas nombor. Okey. Natakan nilai digit 3 bagi nombor 5347 asas 8. Okey. Oleh kerana kita nak tahu nilai digit 3 kita alatkan nilai digit ni. Okey. Kita buat 5 Eh, lima, tiga, empat, kerana dia ni adalah asas. Asas lapan Okay so lah, Bermula daripada belakang eh pelajar eh. Kosong, lapan kuasa kosong Lapan kuasa satu, lapan kuasa dua Okay kat depan ni nak buat pun tak apa Tapi sebab tetap satu Kita nak kejar masa Kalau mana boleh skip kita skip Okay so kita nak tempat yang ni Okay so nilai di digit tiga Ialah tiga darab dengan lapan kuasa dua So, tekan kalkulator 3 darab 8 kuasa 2 kita akan dapat 1922. Okey, beres. Hmm. Okey. Dan okey, satu lagi kalau kita kertas 1 40 mark soalan dalam masa 1 jam 15 minit. Ia bermakna satu soalan secara puratanya kita peruntukkan masa dalam 1.875 iaitu kurang daripada 2 minit Tapi mana-mana soalan yang kita rasa Dah biasa jumpa, dah boleh Jawab dengan cepat Kita go for it, jawab dengan cepat Okay Ni pun sama, ni SPMU 2018 SPMU 2017 Okay Okay, cari nilai digit lagi Okay, 10 10 11 Eh, tak 01 1101 asas 2 oleh kerana asas 2 jadi kita pun kita nak yang mana 1 2 3 okey 1 2 3 yang ni kita gariskan okey so 2 kuasa kosong oleh kerana asas 2 eh 2 kuasa kosong 2 kuasa 1 2 kuasa 2 2. So nilai digit 1 ni ialah 1 darab 2 kuasa 2 sama dengan 4. Okey. Okey boleh? Okey, buat pelajar. Okey. Cikgu harap buat pelajar masih lagi boleh mengikuti cikgu, teman cikgu pada petang ni. Okey. Jangan biarkan cikgu keseorangan. Okey, seterusnya. Soalan macam ni tadi ada tiga kan? Mungkin nak tanya nilai digit. Mungkin juga melibatkan penukaran asas. Okey. Yang ni penukaran asas 5 kepada asas 8. Okey, asas 5 kepada asas 8. Em um, asas 5 kan tak ada dalam kalkulator kan. Okey, yang adanya a uh, asas 10, asas 2 dengan asas 8. Okey. Okey, em um, yang mana-mana dah lupa tu fungsi kalkulator macam mana nak tekan kalkulator. Uh, add tu uh, ha, add ialah titik dekat sini ni asas 10 a uh, bin dalam kalkulator eh asas 2 of oh, oh. asas 8 ha ah, gitu okey oleh kerana kita tidak boleh menukarkan secara langsung empat um, 347 asas 8 kepada asas 5 apa yang perlu kita buat ialah kita tukarkan asas 8 tersebut kepada asas 10 menggunakan kalkulator. Okey, so gunalah kalkulator. Tekan mode cari apa? Ingat tak? Cari base. Okey, base cari cari base, base. Okey, jumpa base. Tekan mode eh, mode mode mode. Ada orang kata mode mode. Mode. <laughs> Okey, tekan sampai kita jumpa base. Base 3. Tekan nombor 3. Oleh kerana kita nak tukarkan 8 ya eh, asas 8 oleh kerana sekarang ni kita asas 8 tekan op 3 4 7 op ha uh, ha op then kita tukarkan kepada asas 10 nak tukarkan kepada asas 10 kita tekan dec Okay kita akan dapat 2 3 2 3 1 asas 10 maksudnya 3 kalau tekan kalkulator eh ya, 3 4 7 asas 8 tukar kepada asas 10 kita dapat 2 3 1 asas 10 asas 10 barulah kemudiannya kita nak tukar kepada asas 5 sebab tak ada direct daripada asas 8 terus asas 5 okey kena kepada asas 10 dulu okey apa yang Papa Jah boleh buat ialah di sini di mana okey buat macam ni 2 3 1 nak tukar pada asas 5 kan bahagi buat pembahagian berulang Okay. Uh, nombor yang paling dekat dengan 231 ialah 230. So, kita okay, clearkan dulu. Okay. Uh, 46 kan? 46 dah agak 5. 246. Tolak 1. Okay. Buat lagi. Eh, Kita ambil nombor 46 ni pula. Okay. 46. Okey, 46 bahagi 5 nak tukar asas 5 eh asas 10 nak asas 5 a uh, 9 eh dekat dekat 9 darab 5 45 bahagi 1 okey bahagi lagi 9 kita ambil yang atas ni okey bahagi lagi 5 1 5 4 Okay, ambil lagi 1 1 bahagi lagi satu bahagi lagi uh, lima kosong kosong satu. Okay, so cara nak ambilnya ialah cara nak ambik ni lah uh, macam ni dari sini ke sini. Okay, satu, satu empat so dapat kita ialah satu empat satu satu asas ni lima. Okay, so B jawapan dia. Okay, nampak tak? Okay, dia sama saja keedahnya macam pembahagian berulang. Biasa kita buat kan pembahagian berulang dua tiga satu bahagi dengan lima. Sama saja. Cuma ni cikgu rasa cara ni mungkin lebih Uh, lebih mudahlah untuk para pelajar buat eh? Okey. Ni asas 10 nak tukar kepada asas 5. Okey, boleh eh setakat ni? Okey, harapnya para pelajar boleh mengikutilah uh, boleh faham apa yang cikgu ajar. Okey. Okey. Ni a um, cerakinkan. Ha uh, okey soalan betul asas nombor yang mana cerakinkan. Sebelum uh, sebenarnya dia nak tukarkan asas 5 kepada asas 10. Sebab tu dia cerakinkan. Okey. So dia nak so uh, soalan ni uh, mencari rupa pelajar mencari nilai x. Okey senang saja soalan ni. Okey lima kuasa kosong, lima kuasa satu, lima kuasa dua, lima kuasa tiga. Okay, kita tengok nombor ni, lima kuasa kosong ni tiga, lima ni kuasa satu, dua, lima kuasa dua ada tak? Tak ada, kosong. Lima kuasa tiga, kita ada satu. Maka X ialah satu kosong, dua tiga. Ha, Senangkan ah, hmm, taklah susah sangat insyaallah. Insyaallah semua pelajar yang berada online ataupun yang offline pada hari ini insyaallah cikgu doakan semua pelajar mendapat A+ untuk matematik. Nothing is impossible. Impossible is nothing. Okey. Ha ah, yang ni. Yang ni ialah macam cikgu kata dah kalau asas nombor mungkin dia akan tanya um, penukaran asas. Um, kita operasi ke atas uh, operasi penolakan ataupun tambah lah biasanya tolak lah antara asas nombor Okey, ni ialah operasi Okey, untuk ini pelajar hanya perlu tekan kalkulator saja. Eh, okay. tekan kalkulator saja. So, uh, mode tekan mode base, cari mode, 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 mode. Okey, base 3. Base 3. So, oleh kerana base habis. Uh, okay. Uh, sekarang ni asas dua kan. Asas dua tadi uh, bin. Okay. Tekan je satu satu kosong. Satu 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 kosong satu. Tolak dengan satu kosong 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 satu satu kosong. Dapat satu kosong kosong. Satu kosong satu satu satu. satu. Okay. So B jawapannya. Okey, senang saja. Yang ni tak, tak sampai 30 saat. Oh tekan calculator. Okey, dan katakan papaja cikgu kita tak faham lah macam mana nak uh, apa ni nak guna calculator ni base ni. Banyak boleh uh, layari YouTube macam mana nak gunakan calculator untuk soalan asas nombor. Nak, nak tolak ke macam mana nak tukar asas ke. Dalam YouTube banyak video-video yang uh, menerangkan tentang uh, apa ni macam mana nak tukarkan asas nombor, guna kalkulator ataupun operasi tolak macam ni. Okay. So uh, tak perlu perlutukan masa yang banyak untuk soalan yang macam ni. Okay. Uh, ni SPMU 2020 eh. Soalan asas nombor yang melibatkan para uh, dia suruh cari beza antara P dengan Q. Okay maksudnya tolaklah. Okay. Dan of course bila soalan macam ni Uh, nak tak nak biasanya uh, keedah, cikgu akan gunakan keedah cuba jaya eh? Dan biasanya kalau cuba jaya ni cikgu lebih Kita ada kalkulator kan senang kan uh, Kita gunakan tu tolak terus Kita um, just gunakan kalkulator untuk dapatkan jawapan tu Okay so senang okay Uh, dan untuk soalan yang menggunakan kaedah cuba jaya ni cikgu biasanya cikgu lah akan mulakan daripada bawah dan cikgu pun nasihatkan pelajar, para pelajar cikgu kalau nak cuba pun nak test jawapan tu ambil daripada bawah biasanya kalau cuba jaya tu tidak akan berikan jawapan tu A okay? So kalau macam ni tekan kalau satu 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 tolak dengan satu satu kosong kosong dapat. Oh betul betul pengiraan tekaan cikgu bahawa D terus jawapan dia. Ah ha, maksudnya kalau yang perlukan hmm. kita nak cuba jaya ni kita ambil daripada tipsnya ambil daripada bawah. Ha, terus dapatkan dapat jawapan apa pajar, pajar boleh cubalah soalan SPMU 2020 ni Dia Kalau cuba satu-satu yang dah dapat jawapan Tutus Okay Okay so soalan trigonometri Okay biasanya soalan trigonometri ni ada dua soalan Dua soalan dan soalannya adalah mungkin berbentuk graf trigon. Okey. ataupun berbentuk bulatan unik ataupun berbentuk rajah. Okey. Jom kita tengok soalan macam mana graf trigon ni. Okey, graf trigon ni a uh, ramai pelajar yang rasa macam susah, susah nak jawab, tak faham Ibu tak ingat nak tak ingat graf bentuk graf macam mana. Uh, tangent, graf uh, graph tangent macam mana Okay, tak boleh nak bezakan graph antara satu graph Graph sin, uh, cos ke macam mana Okay, so macam ni graph Graph sin, okay, so y sama dengan tangent x Highlightkan fungsi dia Sambil-sambil tu kita tengok jawapan tengok jawapan. Ha, tengok jawapan. Jawapan ada dah A, B, C, D. Antara A, B, C, D je. Katakan teta, teta apa pelajar tu, teta sama dengan 90 darjah. Okey, guna kalau tekan teta 90 darjah, kita akan dapat math error. Math error. So, tak ada nilai. Tak ada, tak mungkin ada nilai untuk teta 90. So, di sini menunjukkan bahawa Uh, ni salah dah. C salah dah. C salah sebab dia ada 90 dia ada satu. C dengan D salah. Okey, tak ada dah. Okey, kita nak kalau nak tembok pun A dengan B saja. Jangan tembok eh, jangan tembok. Uh, kalau nak uh, kalau boleh buat cari juga jawapan dia. Okey, katakan waktu itu macam mana eh? B dengan A dengan B nak pilih macam mana pula cikgu? Oh, yalah B A dengan B nak pilih macam mana pula? Okey, kita ambil katakan teta Kita 95 lah kita katakan. Katakan 95 sini. Anggaran lah. Anggaran sahaja. 95 sini. 95. Tekan kalkulator tangent 95. Sebab function dia ialah uh, 90. Uh, function dia ialah tangent Tangent X Dan X nilai-nilai X kita Kita ambil 95 Okay Sekejap eh Tangent 95 kalau kita tekan Negatif 11.43 Yang pentingnya dia bernilai negatif Tangent 95 Mana graf yang menunjukkan Tangent 95 negatif A ni salah A ni salah sebab apa Tangent 95 Dia graf tu ada di atas Positif sedangkan tangent 95 Sepatutnya ke bawah so B lah jawapan dia Untuk soalan ni Okey. Boleh ya, pelajar Setakat ni boleh lagi. rasiku ramai rasa macam susah nampak graf tu macam lengkuk-lengkuk gitu rasa macam susah kat right? tak ingat lah fungsi uh, sinus, uh, cos, tangent tak ingat macam mana. Okey tak apa. Boleh buat. Okey tak sampai satu minit pun untuk soalan ni. Okey. Ini contohnya SPM 2015 contoh. Okey, SPM 2019 2015 y sama dengan cos x. Cos x. Ah uh, okey. Um, di sini tengok alternatif jawapan. Eh, tengok alternatif jawapan. Nilai y dia sentiasa negatif 1. Nilai Y dia negatif satu. Semua A, B, C, D nilai Y dia negatif satu. Okey. Um, kita kena cari masukkan dalam persamaan. Okey Y sama dengan cos X. Cos X. Y ni semua negatif satu. Negatif satu, negatif satu. Negatif. Ni kan X ni Y. Y negatif satu. Negatif satu cos X. Ataupun senang cos x sama dengan negatif 1. x sama dengan cos negatif 1. Uh, cos negatif 1. Okey, sang-sang cos tu. Negatif 1 tu tekan calculator shift. Cos negatif 1. Kita dah akan dapat x 180. Hanya menggunakan calculator sahaja. Tak perlu ingat ialah lebih baik kalau kau baca ingat bentuk graf. Tapi kalau kata katakanlah tak ingat dan kita nak cepat. Ini adalah salah satu alternatif caranya lah. Okey. Oh, SPM 2018, maaf. Gambar ni gelap sikit. Okey. Sambil-sambil tu, okey first untuk soalan trigu macam ni, highlightkan dia punya function. Dia, punya uh, persamaan untuk graf tersebut. Y sama dengan cos X. Kita tengok nilai X. Nilai X kita nak ambil berapa eh. Ya? Kita ambil 180 lah katakan. Hmm? Kita ambil 180. Masuk ke, masuk je dalam persamaan Y sama dengan cos 180. Cos 180 berapa tadi? Ha, berapa tadi? Cos 180 adalah negatif 1. Y ni negatif 1. Okay, mana cos 180 menunjukkan 1 Salah, kos 80 menunjukkan kosong. tak menunjukkan kosong. Ni menunjukkan kosong. Salah. Ni kos 80 menunjukkan satu. Salah. Terus dapat dapat, dapat jawapan kos negatif satu. Terus dia dapat jawapan. Hmm. Tekan kalkulator ataupun ingat kos 180 negatif satu. Terus dapat jawapan. Rasanya <coughs> kurang daripada Ah uh, setengah saat untuk jawab soalan ni. Okey. Yang ni eh. Sine. Okey, graf sine. Okey. Sama juga macam tadi. Ni, ni, ni SPM 2019 ni. Soalan ni eh. Nilai Y dia, dia bagi dah. Koordinat P, cari koordinat P. Ha, cari, koordinat P. Ha, cari koordinat P, kita tahu dah Y X dengan Y Y dibagi dah 0.5 Okey Okey macam mana nak cari nilai P Okey um, Dan P ni Kini okay, 180 mungkin sini 90 Contohnya lah Kita boleh Masukkan Y sama dengan Sin X Y dia yang mana 0.5 Y ni 0.5, 0.5, 0.5, 0.5 Sama dengan sin X Sin X sama dengan 0.5 X sama dengan sin 1, 0.5 Kita akan dapat Tekan klik shift Sin 0.5 Kita akan dapat X sama dengan 30 ha, X sama dengan 30 ha, So koordinat P P, K, okay, ada Y ha, Cari koordinat P So kita akan dapat P ialah 30.2 Ini Kalau yang lain pun Kalau kita tekan Sin, uh, sin uh, 15 Sin 15 Kita akan dapat 0.5 Okay so terus dapat jawapan B jawapannya Okey. SPM 2018. Oh, nampak macam kalau rasanya saya rasanya kalau tengok macam ni SPMU 2018 rasa macam uh, tak jawab lah kot soalan ni macam complicated gitu eh banyak titik P, titik Q lagi okay. tak apa uh, tak susah sangat untuk soalan ni di mana titik P dengan Q ialah dua titik yang berada Uh, yang bersilang. Satu titik yang merupakan persilangan antara graf y sama dengan cos x dan y sama dengan sin x. Okey macam tu. Okey untuk um, graf ni jadi apa yang perlu Pak buat mungkin boleh guna kalkulator sahaja. Okey dan perlu ingat bahawa tengok eh koordinat p koordinat p p ialah kurang daripada 90 dan uh, koordinat x dia ialah uh, untuk uh, theta dia tu uh, kurang daripada 90 manakala untuk y nilai p tu adalah antara 0.5 dengan 1 Okey, katakan kita ambil kata try d lah dulu ni e titik p eh katakan theta katakan kita cuba eh katakan ada ingat lah graf ni theta sama dengan 50 katakanlah katakanlah uh, ha, 50. Uh, ha, lepas tu kita pun tekan kalkulator uh, cos uh, cos 50 uh, sin 50. Tak apa-apa. Ha cos 50 0.64 3 contohnya sin 30 kita dapat So dua-dua titik ni ialah Dua titik ni ialah tidak sama Jadi sepatutnya kita akan dapat nilai yang sama eh? Nilai yang sama okay. So uh, salah lah untuk uh, teta lima 50 Okey ni salah okay, Theta katakan puluh 45 darjah Sin 45 lima. Uh, cos eh cos Cos 45 sin 5 eh 45. Okey. cos 45 kita akan dapat 0.7071. sin 45 kita akan dapat 0.7071. Okey, so Nina dia akan memberikan nilai yang sama. Boleh cuba lagi untuk A dengan B. Ha. Uh. Dia dah cuba dah dia tidak akan memberikan nilai yang sama so jawapannya ialah C ok boleh setakat ni eh ok yang ni crafty go keluar lagi macam tadi lah Cos 100 uh, kos 180 tadi berapa tadi Cos 180 Berapa? Negatif Negatif 1 Mana? Ni tak boleh Kos 180 Ia menunjukkan 1 Tak boleh Negatif 1 Ni boleh 80 kosong Salah 80 kosong So tu dapat jawapan B Okay faham tak? Okay Hanya menggunakan kalkulator saja Dan perlu Ada juga kemahiran Untuk membaca graf Okay Cukup soalan ni Okay untuk seterusnya ialah soalan trigo, soalan uh, yang berbentuk gambar rajah. Okey, kena bacalah soalan eh. Okey, rajah 6, PR dan QS ialah garis lurus. M dan R masing-masing ialah titik tengah bagi PR dan QS. Okey, ini R ialah titik tengah. Kalau sini titik tengah, sini pun 7 cm. Okey, ketik conteng dalam gambar rajah tu. Okay. So yang ni PR PR gunakan uh, guna apa? Teorem Pythagoras kan? PR kita gunakan teorem PR gunakan teorem Pythagoras. So 25 kuasa 2 tolak 13 kuasa 2 sama dengan 576 punca kuasa kita akan dapat 24. 24 jadi bagi 2 12 sini 12 Okay. So, tangent X. Tangent X. Okay. Tangent X. Okay, tangent X. Ingat tak lagi? Macam ni. Itu macam ni. Okay. A. Aku suka tengok kau. Hmm, okay. Ni sukuan pertama sukuan pertama, ni sukuan kedua, ni sukuan ketiga, ni sukuan keempat. Okey, oleh kerana tangent x yang kita nak cari ni, tangent x kat sini. Dia ialah berada dalam sukuan kedua. Kenapa berada dalam sukuan kedua? Sebab dia nya lebih daripada 90 darjah. Sukuan pertama 0 hingga 90. Sukuan kedua uh, 90 hingga 180. So dia berada dalam sukuan kedua dan dia bernilai negatif sebab apa bernilai tangent bernilai negatif sebab dalam sukuan kedua sukuan kedua sin, sin sahaja yang bernilai positif aku suka tengok kau ha gitu sin sahaja bernilai positif yang lain tangent negatif so jawapan negatif Maksud so dah ada dah C dengan D memang kena tolak dah situ Okay, so nak cari nilai, nak cari nilai, kita cari kat sini. Hmm. Tangent, tangent ialah tua. Tua ialah, tua ialah apa? Tua ialah opposite per adjacent. Opposite per adjacent. So, hmm. opposite per adjacent. So, hmm. negative tujuh per dua belas. Hmm. Okay. Okay. Ini adalah soalan uh, dalam bentuk uh, bulatan unit. Okay. Dalam bulatan unit pun para pelajar kena tahulah ni berkemungkinan sebab trigon ni uh, dia keluar sama ada dalam graf trigon ataupun rak gambar rajah ataupun bulatan unit. Itu kebiasaannya lah. Okay, bila cikgu review-review apa review, uh, ni soalan-soalan SPM yang lepas. Okey, tengok uh, sebuah bulatan unit cari nilai sudut bagi sektor minor POQ. Okey, POQ. Ni eh. Dia nak cari ni. Eh. Oh, ni kita tahu 90 darjah sini. Uh, jadi kita nak tahu yang ni sudut yang sini Sudut dengan sinun ha gitu okey so ah hmm, kau cikgu lah macam ni okey okey hmm, Macam sini panjang ni ialah a uh, 0.7071 panjang ni ialah 0.7071 Okay, so theta kita boleh guna tangent lah. Tangent theta sama dengan uh, 0.7071 bagi dengan 0.7071 ataupun tangent theta ialah 1 lah. Eh, ialah 1. Ialah 1. Sama, jadi theta sama dengan kalau tekan calculator 45. Okay, And so sini 45 lah. Okay, yang ni pula Okey, ni pula uh, panjang ni ialah x 0.5 0.5 0.5 Okey. Ini. Okey, panjang ni ialah uh, 0.5 panjang ni nilai x 0.5 Y-nya ialah uh, 0.866 866 Okay, so kita akan gunakan tangent lah. Tangent, uh, theta sama dengan 0.5, 0.5, eh, 0.5 bahagi dengan 0.866. Okay, so theta kita akan dapat tekan calculator, shift, shift, tangent, 0.5 bahagi dengan 0.866, eh, shift, tangent 0.5 0.866 dapat kita dapat berapa ni shift tangent 0.5 kejap eh bagi dengan 0.866 30 Okay, so uh, sudutnya ialah uh, 45 tambah dengan 90 tambah dengan 30. So, sama dengan uh, tambah lah. Okay, 45 tambah 90 tambah dengan 30. So 160 di, uh, 160 di 5 jawapannya. Okay. Okay. Sekejap okay. eh. Okay. Okay boleh? Untuk bulatan unit cikgu ada masalah pen kejap eh. Pen ni. Sekejap. Eh. Kejap. kejap, eh. Okay. Okay. Okay so uh, sekejap Okay so jawapannya ialah 165 Okay boleh lah sikit okay. Untuk soalan ni Okay kita tengok soalan garis lurus Soalan garis lurus uh, biasanya eh Okay soalan garis lurus Biasanya ada tiga soalan Haa tiga soalan yang mana uh, soalan tu mungkin berbentuk uh, pintasan ataupun berbentuk mencari kecurunan ataupun menguji uh, kefahaman pelajar tentang uh, persamaan garis lurus Y sama dengan MX, capo C. Okey kita tengok eh. Okey yang ni SPMU 2020, okay, baru lagi ni. Okey, diberi persamaan garis lurus ST ialah 8 tolak 3x tolak 2y sama kosong. Cari pintasan y. Okey, pintasan y. Okey, tekan. Para pelajar kena faham konsep pintasan x y. Okey, kalau suatu titik tu berada atas pintasan atas paksi y ataupun pintasan y, x dia kosong. X dia kosong eh. Bila satu titik tu berada atas paksi X, Y dia kosong. Y dia kosong. Okay so dalam uh, soalan ni 8 tolak 3 X tolak 2 Y sama dengan kosong. Okay nyatakan pitasan X. Kalau pitasan X apa yang kosong? Y ni kosong. Tolak 3 X, Y kosong. Okay. Epitasan Y, sorry, sorry, sorry. Okay. Okay, pita y x ni kosong ya. Sorry, sorry, sorry. Okay. 8 tolak 2 y sama dengan kosong. 2 y sama dengan 8. Y sama dengan 4. Okay. Y sama dengan 4. Okay, so. Uh, C jawapannya. Okay. Ni SPM 2018 eh. Masih lagi um, Menguji kemahiran uh, Mencari pintasan okay. Yang ni 3X Tolak 2Y Sama dengan 7 Dia nak cari pintasan Pintasan X So apa bila pintasan X Apa Yang kosong Y akan jadi kosong ataupun kita potong terus Y Okay, so 3x sama dengan 7. X sama dengan 7 per 3. Ha, oh, sama dah dengan mana ni. 7 per 3. So, dapat C jawapan ni. 7 per 3. Okay. Okay. Ya ni, gay lurus lagi. Okay, uh, salah satu petua lah uh, kalau cikgu dalam kelas, cikgu selalu um, ingatkan pelajar. Okay, kalau graf gay lurus uh, macam naik bukit macam ni, oh, okay naik bukit atau naik bukit turun bukit. Okey, kalau naik bukit macam ni kecerunan dia positif tu. Tapi kalau turun bukit macam ni kecerunan dia negatif. Okay. okay. so, bagi soalan ni, kecunan dia negatif. Eh? Sebab tuan bukit ni macam ni. So, semua negatif. Tak ada masalah. Okay. Kena tahu konsep pintasan Bila satu titik berada atas pintasan eh, paksi Y ataupun kita namakan pintasan Y, X dia kosong. So, kosong lima. Okay. So, kecurunannya kita boleh kira sebelah gunakan apa? Ingat tak lagi? Um, Persamaan uh, nak cari kecerunan YM sama dengan Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1 Ni ialah untuk mencari kecerunan Apabila diberi dua titik Ataupun diberi dua koordinat Ha, So kita guna persamaan ni lah Okay so Yang ni 11 tolak 5 11 tolak 5 Per uh, Negatif 4 tolak kosong Okey, so kita akan dapat oleh itu M dapat negatif 3 per 2. Okey, negatif 3 per 2. Okey, so inilah jawapan dia. Awak pun bulatkan. Lepas tanda tu setelah kertas. Eh? Kalau boleh cikgu nasihatkan untuk kertas satu ni, dapat jawapan yang awak confident terus tanda pada Tandakan hitamkan pada kertas jawapan. Jangan tunggu last minute baru nak hitamkan. Okey. Kalau orang kata orang tengah, -tengah kata kecoh Haa uh, nak kecoh jadi lelah sekali takut Haa um, nak hitamkan pada 5 min uh, apa ni Saat-saat terakhir tu mungkin Salah tengok Jawapan lah okey tu dapat jawapan Terus masukkan dalam OMR tu Okey Haa uh, yang ni Okey macam cikgu kata tadi kalau yang ni Graf uh, Macam naik bukit macam ni naik bukit keconan Positif Positif So secara tak langsung C dengan D ni Tak hmm. baca lagi soalan C dengan D Okay Kita baca soalan dulu Silap silap Okay Alam um, menunjukkan garis lurus PQ pada satu satah kates Diberi OP Okay maklumat ni kita highlight Okay maklumat ni kita highlight Okay OP OP sama dengan 2 2, OQ lebih, Cikgu lebih suka cik, Tukar macam ni, OQ Sama dengan 2 per 3 Ok 2 per 3, OP 2 OQ 3 Ok, so oleh kerana Di sini P ni negatif 4 So 2 darab 2 4, 3 darab 2 Jadi 6 sini Ok, cari kecurunan Haa uh, PQ. Okay. Guna rumus M sama dengan negatif Y intercept intercept over X intercept ataupun okay, pitasan Y per pitasan X. Bila rumus ni boleh digunakan apabila diberi Pintasan, macam tadi M sama dengan Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1 Yang tu digunakan apabila diberi dua titik ha, Tapi kalau um, diberikan pintasan lebih baik guna yang ni, lagi senang Tapi para pelajar takut nak guna rumus ni sebab biasanya melibatkan nombor negatif ha, okay. So yang ni kalau nak guna Y2 tolak Y1 tu boleh Jadi kena buat koordinat pula pada P dengan Q Okay so akan uh, mengambil masa yang agak lama So M terus M sama dengan negatif pintasan Y Pintasan Y ialah negatif 4 Okay pintasan X 6 So oleh itu kat sini lah eh, M sama dengan 2 per 3 2 per 3 kan Okay, betul. Okay, dua okay, per 3 Okay, betul. Okey, boleh? Setakat ni boleh. Okey. Ni garis lurus lagi. Okey. Okey, graf ni. Okey, um, uh, ni graf garis lurus ni dia nak menguji kemahiran uh, para pelajar memahami kefahaman para pelajar tu uh, tentang persamaan garis lurus iaitu y sama dengan mx capur c dan kaitannya dalam bentuk graf. Okey. So bila dapat persamaan ni 2y sama dengan negatif. So kita apa yang perlu kita buat ialah kita kena uh, ubah suai dulu persamaan ni supaya dalam bentuk ni persamaan garis lurus. Ia persamaan yang lurus kita panggil single y. Ha, jadikan dia single. Ha. Okay ni duduk single lah ni 2y ni macam gitu. Okay 2y. So kita jadikan single y 2y. oh, 2y sama dengan darabkan negatif ni. So jadi 2x tolak 6. Y single kan Y ha, Y mesti single 2X tolak 6 per 2 ha. Okay Y sama dengan X tolak 3 ha. X tolak 3 So daripada ni apa yang boleh kita baca Kesatamanya ialah keturunan Y sama dengan bandingkan yang ni dengan Hmm, persamaan dengan Y Y sama dengan MX Caput C M ialah positif Mana M yang positif M yang positif Adalah A Dengan D saja So C D ni salah Sebab dia kecurunan dia negatif Eh kecurunan negatif Kecurunan negatif Kan kita dapat kecurunan positif So antara A dengan D lah lagi apa yang dapat maklumat daripada tu kita akan dapat C ataupun pintasan Y negatif 3 mana antara A dengan D yang mana pintasan Y nya ialah negatif 3 tentulah A jawapannya ha, ok lah Hmm. Okay, so uh, kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okey, soalan ubahan. Uh, ubahan biasanya dua soalan soalan ubahan ni dan mungkin uh, keberkemungkinan lah biasanya soalannya akan keluar dalam bentuk ayat matematik dan juga dalam bentuk jadual. Okey, okey ni ubahan. Okey. Tengok eh baca dulu soalan, baca dulu. Dia kata P berubah secara langsung dengan okey kena halat. Berubah secara P berubah secara langsung dengan punca kuasa 2Q. Okey, punca kuasa 2Q dengan K ialah pemalar, cari hubungan antara P dan Q. Okey, P senang je ni soalan ni just straightforward. P berubah buat perkadaran eh, berubah secara langsung dengan punca kuasa 2Q. Okey, punca kuasa Okey, saya langsung duduk atas. Okey. Okey, ini tu. P sama dengan buatkan persamaan. Bila nak buatkan persamaan, masukkan K iaitu pemala punca kuasa Q. So, A jawapannya. Okey, senang kan? Easy peasy. Easy peasy, lemon squeeze. Okey. Yang ni kena baca sikit lah sebab uh, dalam matematik berayat Okay, uh, jangan takut uh, Soalannya taklah susah sangat, cumanya nampak bila nampak ayat panjang tu yang Papa Ja rasa macam susah Tapi taklah susah sangat sebenarnya Dan soalan soalan pun bukan saja kertas satu uh, Kertas satu, kertas dua sekarang ni pun dah mula soalan yang berayat, soalan matematik berayat dia tak bagi terus um, apa ni uh, rumus uh, apa ni, persamaan terus dia bagi dalam matematik berayat ataupun situasi nak tak nak pelajar kena mula bergerak untuk um, baca membaca uh, soalan dan juga ekstrak okey kumpulkan maklumat-maklumat yang penting okey eh highlight like eh Encik cikgu highlight ni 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 okey maklumat ini okey berubah secara langsung S Berubah secara langsung. Langsung tu duduk atas. Kuasa dua laju V. Kuasa dua laju V. Okey dan secara sonsang. Sonsang duduk kat bawah. Dengan pecutan A. Okey. Yeah. Okey. So, kemudian lepas buat um, hubungan macam ni kita next kita buat tukarkan kepada persamaan S sama dengan kita masukkan apa tadi K ok soalan ubahan ni yang paling penting apa ialah K mencari nilai K walau macam mana pun nilai K mesti dicari Okay step yang pertama buat buat hubungan dia tu lepas tu tukarkan kepada persamaan macam ni lah dengan kalau nak tukarkan kepada persamaan masukkan k. Okey, kemudian kan dia akan beri s 1000. s 1000 sama dengan k v kuasa 2 20 kuasa 2 per a. A berapa? 0.2. Unit dia sama ya yeah? meter per second meter. Okey, beres. So k sama dengan just tekan kalkulator lah. 1000 darab 0.2 bahagi dengan 20 kuasa 2. So kita akan dapat k 0.5. K 0.5. Betul. 1000 1000 darab 0.2 bahagi dengan 20 100. 0. 0 Okey. Bila dapat k apa yang perlu kita buat? masukkan. Okey bagus. Masukkan dalam persamaan. So S sama dengan 0.5 V kuasa 2 per A. Okey kemudian dia akan carilah. So cari maklum ni. Dia beri maklumat supaya kita mencari. Hai. Tidak. Okey. Okay, kita pun kena cari kejap eh. Cricket. Okay, so S seribu S seribu S seribu lima ratus seribu lima ratus sama dengan kosong lima V V dua puluh lima kuasa dua A berapa? A yang kita nak cari so itu A sama dengan kalkulator kosong perpuluhan lima darab dua puluh lima kuasa 2 bahagi dengan 1500 kosong kita akan dapat kosong 2 1 kosong ataupun kosong okay. perpuluhan so kita akan dapat kosong okay. perpuluhan Okay. soalan seterusnya. Okay, ubahan lagi. Diberi bahawa Y berubah secara songsang. Okay. Y berubah secara songsang. Songsang ni duduk di bawah. Strongsang dengan kuasa 2x dengan keadaan Strongsang dengan kuasa 2x Kuasa 2x okay, Y sama dengan kx kuasa 2 okay. Y 4 K per X uh, okay, kita, uh, X ialah 3 Kuasa 2 Iaitu okay. itu K sama Okey dapat 36. Okey dapat 36. bukan jawapan lagi. Okey. Okey, first sama je ubahan. First kita akan buat hubungan dia dulu. Y berkadar uh, songsang dengan x kuasa 2. Kemudian kita buatkan persamaan. Bila kita buatkan persamaan, masukkan nilai k. Kemudiannya step dia sama untuk ubahan ni. Seterusnya dia akan bagi nilai-nilai tertentu untuk kita mencari nilai k. Setelah dapat K36 K36 kita buat masukkan balik dalam persamaan X kuasa 2 okay. Itu kan nilai X apabila Y sama dengan 9 okay. X kuasa 2 36 per Y Y berapa? 9 X kuasa 2 9 4 So X will be X akan dapat 2 Okay. Ingat step. Ubahan tak susah tapi ingat step. Yang pertama dia, kita buat hubungan dia Lepas buat hubungan, uh, buat persamaan pula. Okay. Buat persamaan dengan masukkan nilai K Setelah mendapat nilai K, dia akan beri sesuatu nilai supaya kita akan dapat cari nilai K Setelah kita dapat nilai K, kita buat balik persamaan Okay. Kemudian ni soalan akan suruh cari uh, nilai nilai tertentu lah dengan diberi juga nilai-nilai yang lain. Okey. So cikgu harap awak baca faham eh. Okey, ini so lagi ubahan. Okey. Dalam tapi dalam bentuk jadual. Okey RST okey katakan R ni nilai-nilai penuh RST. Okey R keadaan uh, R berubah secara langsung dengan kuasa 2S dan secara songsang dengan T. Okey kita buat persamaan. R berubah secara langsung dengan kuasa 2, kuasa 2S dan secara songsang dengan T. Okey buat hubungan dia dulu. Okey lepas buat hubungan, cikgu kata buat apa? Buat persamaan R sama dengan K Bila buat persamaan ni masukkan nilai Bagus Nilai K S kuasa 2 per T okey Lepas tu buat apa pula? Buat uh, Cari nilai K uh, Nilai K Dia akan beri yang penuh ni RST ni Supaya kita dapat cari nilai K R ialah 10 K okay. S kuasa 2, 4 kuasa 2 per T, 8. Itu K sama dengan kita akan dapat 10 bahagi dengan 4 kuasa 2, 5. Okey, K sama dengan 5. So, oleh itu R sama dengan K S kuasa 2 per T. Okey. Bila K dapat, eh, K dapat 5. Okey dah kita dapat lima. Okey R berapa R? Uh, R lepas tu untuk dapat mencari eh, ni, ni nak cari M. Tak, M. Okey R kita gantikan M, lima S ni ialah sembilan kuasa dua bahagi dengan T. T ialah tiga. So M sama dengan sembilan kuasa dua darab lima bagi tiga. Seratus tiga puluh Okey. Okey walaupun uh, kertas satu oh, pelajar boleh conteng-conteng je macam tu tapi kalau boleh cikgu nasihatkan kertas satu pun nah, ada langkah pengiraan yang jelas. Supaya apa? Uh, supaya masa checking nanti kita boleh just check sahaja. Uh, kat mana kesilapan kita. Tak perlu buat pengiraan tu kembali. Kau uh, ni kalau buat ma macam cakap yang tak tahu nak cari kat mana Okay uh, Okay so kertas satu Kalau boleh buat juga dalam uh, Apa ni uh, Langkah yang mudah Langkah penyelesaian yang mudah difahami Okay Ubahan lagi Okay Okay ubahan uh, Okay diberi bahawa S berubah secara songsang dengan R Okay kita buat persamaan S, S berubah secara songsang dengan R. Secara songsang dengan R. Okey, buat. Buat persamaan. Kemudiannya buat apa? Buat persamaan. S sama dengan kalau nak masukkan, nak buat persamaan, masukkan K per R. Okey. Jadi beri MN tugas. Okey. Ni MN. Okey. Lepas tu, Uh, S jangan Takut dia beri persamaan macam ni S berapa? S ialah M sama dengan K per R Eh S S ialah N sorry N per R. R berapa? M. Oleh itu K Sama dengan M N K sama dengan 15 Okey dah dapat ni dah K buat apa pelajar? kita buat persamaan. Okey bagus. Y sama dengan eh Y pula dah. Silap silap. S sama dengan K okay, dapat 15 per R. So S N uh, N pula dah. Okay. Uh, ni. Uh, S S ialah 3. S ialah 3. 15. R ialah F. So oleh itu F ialah 15 bahagi t, 3. SPM 2000. Okay. Okay, so F dapatnya ialah di 5. Okey tak setakat ni para pelajar. Okey. Cikgu so, harap cikgu para pelajar masih uh, boleh mengikuti lagi pembelajaran kita pada hari ini. Insya-Allah uh, kita akan uh, teruskan lagi dengan topik simetrix. Okey. Okey. Insya-Allah kita akan habiskan uh, topik matrix, okey. Okey, ini adalah soalan-soalan yang boleh dijawab dengan mudah oleh para pelajar. Okey. So matrix ada dua soalan dan biasanya ialah dia melibatkan operasi matematik dan juga matrix songsang. Okey, matrix songsang. Okey. Ni lah operasi matematik SPMU 2020 2020. Okey, SPMU 2020 ni um, um, soalan matrix ni uh, jadi kita tengok kita pilih katakan kuah pajar ni biasanya kalau nombor pecahan dia tak berapa suka, tak berapa gemar. Okey, kita penolakan matriks. Uh, basic kuah pajar kena tahu. Okey, yang mana kalau nak tolak matriks tu kita tolak pada tempatnya. Okey, so kosong tolak uh, kosong tolak negatif 4 darab 3 negatif 12. Negatif 12, negatif 12. C dah dah cloud dah. Ha, C kita pet, C dah cloud sebab C ni 12 kedudukan dia. So ni cloud. Okey. So kita pertembangkan yang A, B dengan D lah pula. Okey. Okey. So A, B dengan D sambil-sambil itu sambil tengok jawapan. Eh, sambil tengok jawapan. Okey, mungkin kita tengok kedudukan yang keempat pula ni. Ni. Ini pula calculator eh. Ya Ia ni. Okey, 1 1 tolak negatif 4 darab negatif negatif 1. Okey, negatif negatif positif 4 tambah 1 5. So kedudukan di sini ialah 5. Okey, negatif 12 5. So terus dapat jawapan D. Tak perlu buat satu-satu-satu. Tak perlu buat satu-satu. Okey. Buat satu, satu apa ni Uh, buat satu kedudukan macam tadi kan kita buat kedudukan yang sini kedudukan sini kedudukan di sini. sini dan juga sini okey kita dapat jawapan dia negatif 12 lepas tu kita test pula matriks yang berada kedudukannya di sini uh, dapat jawapan dia ialah 5. So tu dapat jawapan D. Tak perlu kita buat semua soalan. Semua uh, nombor dalam matriks tu. Okay. okay soalan ni okay, Matrix Okay macam tadi Kita tengok sambil-sambil tu kita tengok jawapan Sambil-sambil ha, tengok soalan Kita tengok jawapan Yang mana kita nak test dulu Okay mungkin kalau uh, Mungkin Yang perlu kita test Ialah kedudukan yang ke Di sini ha, Sebab apa jawapan dia satu-satu Tiga-tiga Ha, macam tu. Kalau katakan kita ambil kedudukan yang di sini 5, 5, 5 Memang sah-sah lah jawapan dia 5 kan Cari jawapan uh, Cari jawapan yang uh, Kita boleh kurangkan uh, Ke kalian untuk memilih nanti Okay So 5 Tolak tekan kalkulator eh 5 Tolak 2 2 darab dengan 2. So kita akan dapat 1. 1. Jadi C dengan D salah dah. Ni. Okey, yang lain sama, eh. 5 negatif 7 2 sama negatif 2 sama. Okey, kedudukan ni sahaja yang tak sama. Antara E dengan B. So kita testlah kedudukan ni. Okey, negatif 1 Tolak 2 darab kosong So negatif 1 So terus dapat jawapan B. Okey, boleh. Okey. Ni operasi. Okey, yang ni uh, operasi ke atas matrik tetapi melibatkan uh, pendarapan matrix. Eh, pendarapan matrix untuk soalan ni kita selesaikan dulu. Yang ni 2 darab 1 tolak 1 jadi 1. Okey, 2y yang ni bawahnya ialah satu, dua, Y tolak dengan lapan. Okay. So, kena, kita kena buat yang ni nak ke tak nak, apa baca kena ada tahu kemahiran uh, apa ni, uh, mendarat matriks. Kalau tak tahu kemahiran mendarat matriks, memang susah nak jawab soalan ni. Okay, so, ada salah satu tekniknya ialah guna keedah roko. Baris 3X6. Y salah satulah. Kalau okay, Y. Okay. Eh, uh, so ni X ni kosong. Okay. So untuk dapat uh, titik yang ni kita akan darab kita akan dapat darab 3 darab X campur X darab kosong. So akan dapat 3, 3 X. Okay. Untuk dapat titik ni, titik sini, kita akan darab 6 darab X campur Y darab kosong. So 6 X. Okay, so kita buat persamaan lah. 3X, 6X, sama dengan 1 2y tolak 8 eh berapa dah 2y 8 okey buat persamaan 3x sama dengan 1 so x akan dapat 1 per 3 okey untuk yang kedua dapat nilai y okey ni dah potong potong tak ada okay, kita akan dapat yang ni dengan ni okey untuk dapat yang kedua 6x 2y tolak 8 X ialah 1 per 3 2 Y tolak 8 2 sama dengan 2 Y tolak 8 2 Y sama dengan 10 Iaitu Y sama dengan 5 So D jawapannya okay, So D jawapannya eh? Okey boleh Okay, pendarapan matriks ni kena tahulah cara ni teknik roko. Eh, okay, row dengan baris. Okay. Okay, ni ialah matriks songsang. Okay, last eh. Soalan yang last insyaAllah. Sebelum hmm. uh, kita tamatkan sesi kita pada hari ini. Uh, matriks song songsang. Kita kena ingatlah song songsang rumus dia ialah 1 per AD tolak BC. D, A, negatif B, negatif C Okay, so ni matrix sonsang bagi ni ialah ni. Okay, so kita cari sonsang dia. Satu per AD2 darab negatif enam. Dua darab negatif enam. Tolak tujuh darab negatif tiga. Tukar tempat negatif enam. Dua. 3 uh, tiga tukar simbol eh. Yang ni tukar simbol. Jadi negatif tiga jadi tiga. Tujuh jadi negatif tujuh. So M kita akan dapat Dua uh, darab negatif enam Enam Tambah dua puluh satu Sama dengan sembilan Satu per sembilan Negatif enam Tiga Negatif tujuh Dua Okay So M M kita bandingkan kedudukan dengan yang ni Membandingkan 1 per M Negatif 6, negatif 7 N2 Ok, so M ni ialah 9 M sama dengan 9 N ni ialah 3 N sama dengan 3 Oleh itu, M tambah N sama dengan 9 tambah 3, 9, 10, 11, 12 Itu dia, 12 A Haa Okay. Ha. okay. Okay, so hari ini uh, kita review balik apa yang kita telah belajar hari ini. Okay, sedikitlah cikgu uh, tak buat uh, secara menyeluruh, tak ambil semua topik. Cikgu topik, cikgu ambil topik-topik yang boleh dijawab dengan cepat oleh pelajar uh, dan dengan masa yang singkat, insya Allah. Okay, so Yeah. Kalau kita tengok sini um, Okey, asas nombor bentuk piawai. Baik ya. Bentuk piawai. Okey, so sini 4 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 At least 15 soalan objektif insya Allah para pelajar boleh jawab dengan tepat insya Allah. Okay. So um, sekejap eh. cikgu sebelum uh, cikgu nak kongsikan sedikit dengan para pelajar untuk kata-kata motivasi pada petang ni okey ni bukan para pelajar untuk yang nak menduduki SPM saja para pelajar yang uh, form form 5 form 5 2021 pun boleh Uh, apa ni mengikuti siat, mengikuti live ni apa uh, uh, seminar hari ini kerana ada juga topik-topik yang uh, yang cikgu kupas pada hari ini yang mereka telah pelajari dan juga akan pelajari. Uh, contohnya topik uh, matriks ubahan. Okey. Akhir kalam daripada cikgu Uh, suka cikgu uh, kongsikan satu motivation course. Okay, Di sini uh, iaitu your only limit is you uh, So maksudnya cikgu di sini uh, Tiada halangan hanyalah peluang So kita ada masa yang beberapa hari sahaja lagi menjelang SPM Cikgu harapkan para pelajar terus fokus Okay. terus fokus, terus bersemangat untuk um, skor A plus untuk matematik insya Allah dan be positif sentiasa kalau bangun pagi tu kalau uh, duduk depan cermin okay be tahu insya Allah aku akan dapat A plus matematik insya Allah sentiasa uh, motivasikan diri kita sentiasa uh, bersemangat untuk uh, belajar dan terus belajar lagi sehinggalah SPM nanti. Okay. Your only limit is you. Ha, apa yang um, Aung dah fikirkan itulah you. Okay kalau kita rasa kita boleh buat mampu kita fikir insya Allah boleh buat, insya Allah boleh buat, insya Allah kita akan menuju ke arah itu. Insya Allah akan dapat A Okay. Kita je yang limitkan diri kita. Ha, tak boleh buatlah, susahlah. Okay. Your only limit is you. Okay. Dan ha, ni Uh, konsep ni uh, pepatah arab menyatakan ha cikgu suka kongsi ni Manjada, wajada siapa yang berusaha insyaallah akan dapat hasilnya okey kalau cikgu kongsikan salah seorang pelajar cikgu ingat a uh, cikgu tak kongsilah namanya tapi ingat dia masuk uh, ke sesma uh, hari tu dia daripada sekolah harian biasa masuk ke sesma ujiannya pertama dapat kosong maka Buat ujian sekali lagi, fail juga Kata dia memang tak pandai cikgu, saya tak pandai, tak tahu nak buat macam mana matematik, memang saya Tak, saya lemah Tapi oleh kerana kesungguhan dia Sering bertanya soalan Sering berhubung dengan cikgu, tanya soalan Alhamdulillah SPM 2019 Dia telah dapat A plus Alhamdulillah. Itulah konsepnya manjada wajada. Siapa yang berusaha pasti berjaya. Okay so insyaAllah cikgu doakan para pelajar, pelajar yang online pada hari ini semuanya akan dapat A plus untuk matematik nanti. InsyaAllah. Okay. dan cikgu ucapkan semoga berjaya lah untuk calon-calon SPM tahun ni. untuk tahun ni 2021. walaupun sepatutnya ambil tahun lepas. Uh, tapi oleh sebabkan COVID terpaksa, terpaksa ditunda, tak apalah. InsyaAllah kita terus bersemangat. InsyaAllah pastikan A plus untuk matematik. Okey, cikgu buka sebarang soalan kepada daripada pelajar. Para Okey, kita tunggu sekejap tengok uh, ada apa pada daripada pelajar. Hmm? dia? Kita, kita, tunggu kejap. Hmm. Uh, Kerajaan, okay. Silakan uh, kuku ada apa ni daripada pelajar-pelajar uh, ada ni satu soalan ni uh, bab bab uh, form 4 dan form 5 ada tak yang dia akan dibincangkan nanti uh, bab form 4 dengan bab form 5 um, insya Allah kalau diberi peluang memang cikgu sebenarnya terima kasih kepada yang bertanya Arif Azwar Terima kasih sangat-sangat nampak macam berminat. <laughs> Nak mengikuti slot seterusnya, alhamdulillah sebenarnya cikgu telah pun sediakan slide untuk bab-bab uh, form 4 dan juga bab-bab form 5. Even tadi pun ada juga uh, topik matrix, matrix form 5 ada juga tapi dicampur tadi. Tadi yang soalan yang mudah untuk dijawab. Maksudnya ambil uh, less mungkin less than 1 minit boleh jawab soalan-soalan tadi. Okay, dan soalan-soalan yang form 4 macam Arif tanya tadi form 4 form 5 sebenarnya cikgu pun dah sediakan slide untuk bumi untuk bearing dah sediakan slide tapi uh, masa mencemburui kita kalau ada slot <laughs> selepas ini insyaallah uh, dah bahan dah ada insyaallah boleh diteruskan selepas ini insyaallah terima kasih kepada yang bertanya okey Jadi ya, ada lagi soalan? Ha, bila lagi nak buat kelas macam ni? Nanti kita usahakan. <laughs> InsyaAllah, insyaAllah kalau ada ada peluang dan ruang, insyaAllah kita akan teruskan lagi kelas-kelas macam ni insyaAllah. Uh, macam mana konsisten ni? Uh, konsisten ni, uh, B, lebih. Okay. Macam mana mahu konsisten buat latihan matematik? Okay, tipsnya. Yang pertamanya ialah Okey, yang pertamanya ialah kita kena uh, pecahkan apa ni pecahkan apa? Eh? Kita kena uh, tak boleh dalam kepala kita kata matematik ni sukar. Okey, first kita mesti merasakan matematik tu ialah seronok untuk belajar. Macam mana nak rasa seronok matematik? Ha, daripada belajar matematik, baik saya tengok Insta macam tu Tapi macam mana kita nak rasa seronoknya belajar matematik tu Ialah dengan kita mula-mulanya kita buat latihan yang mudah Eh, kuasai kemahiran yang mudah dulu, kemahiran matematik yang mudah Mungkin nak cari kecurunan, okay uh, Daripada dua titik, mungkin Kemudian selepas kita kuasai uh, kemahiran yang rendah Macam uh, cari kecurunan, lepas tu kemudiannya aplikasikan yeah. dalam um uh, dalam soalan yang beraras yang lebih tinggi okey jadi kita akan mula-mula um, kita akan rasa seronok kalau awal-awal per, you uh, pergi kepada soalan kebat mungkin uh, mungkin itu malah nak jawablah rasa otomatik, macam matematik tu susah Okay, first kalau nak konsisten konsisten kena ada disiplin dirilah of course yang tu utama disiplin diri. Yang kedua, kena ada strategi. Dia tak boleh ada disiplin, duduk 10 jam tapi tak ada strategi. Buat je, tak ada tak ada arah tuju buat tu. Ha, jadi kita mesti ada strategi. Yang pertama mungkin, mungkinlah cadangan cikgu. Kalau cikgu tengok, ha, kalau pelajar-pelajar lemah ni, dia mesti ada rasa seronok dulu untuk belajar matematik. Ha, jadi buat dulu latihan yang mudah-mudah. Bukan contohnya soalan kodatik paper tu. Janganlah pergi kepada soalan kebab terus. Pergilah kepada basic dulu selesaikan persamaan kuadratik biasa dulu dah dah kuasai yang tu rasa seronok lah kita tak lah kita rasa kita ni tak pandai sangat matematik ha, then terus bawa kepada soalan yang aras kesukarannya lebih tinggi ha, macam tu insyaAllah insyaAllah cikgu doakan awak akan dapat A plus insyaAllah betul-betul okay. betul Uh, nah, betul, betul, betul. saya <laughs> ha, dulu dah pertama sekolah mula uh, datang, Saya ha. setiap malam 10 ha. set soalan akan diselesaikan bawa si video ha. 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 Alhamdulillah betul ha. tu salah satunya lah kena sentiasa buat matematik ha. dan betul. juga at max ha. dia kena latih tu build, kena banyak ha. betul sangat-sangat tu mesti matematik cikgu mulia tu dapat A plus dulu <laughs> dulu takde A plus, dulu ada A1 Dewan, Alhamdulillah. Tu nampak tak Cikgu Mulia pun korsitip. Dia kata sebelum tidur dia akan pastikan dia akan buat 10 soalan. Dia kena disiplin macam mana pun. Sepul buat 10 soalan. Haa, buat tu Cikgu Mulia berjaya. Bukan? Bukan 10 habis? soalan, 10 set. 10 set soalan. <laughs> Kalau 10 set soalan tidur lah Cikgu Mulia. Aduh. Bukan <laughs> Bukan mana -mana habis? Tak tahu apa-apa, saya memang boleh habis. Boleh habis? Alhamdulillah, boleh habis. dah nampak tak? Haa ah, yeah. Wow. nampak contoh dah ada contoh idola cikgu mulia yang dah oh. berjaya uh, dapat A plus lah dulu kalau satu tu A plus lah matematik dia hmm. kata dia tak akan tidur selagi tak siapkan 10 set soalan macam tu. Uh, so hmm. uh, discipline is the key. Betul tak cikgu mulia? Hmm. Betul betul. Hmm. Disiplin lah. kita kena disiplin. Untuk buat matematik ni sebenarnya disiplin je. Yeah. Lepas tu kita kena jangan kata rasa takut tu buat. Buat lho. Ah uh, buat dulu. Lepas tu tanya cikgu kalau tak faham okay. jangan jangan malu untuk bertanya cikgu. Ha. Uh. Jangan malu jangan mengalah. Uh, jam, betul <tuk> jangan malu <tuk> jangan mengalah. Betul. Okey okay. okay. Uh, rasanya tak ada apa dah doktor. Okey. Kalau okay. pun tanya soalan pun nak buat suruh buat lagi lah apalah apalah kita usahakan nanti. Okey insyaAllah. Uh, bab by bab pula okey. Uh, mungkin kita ha, boleh, boleh usahakan selepas-lepas ni lah. Okey insyaAllah. Hmm. Okay, jika tak ada apa-apa lagi, tak lebih, last word. Um, okay, last word daripada saya, saya ucapkan uh, maju jayalah kepada para pelajar semua dan insya Allah sekali lagi, sekali lagi walau macam mana pun sebab tu saya kalau dalam kelas, insya Allah awak akan dapat A+, A+, A+. Uh, ha, Setiasa ingat insya Allah matematik akan dapat A+. Ah, ha, fokus insya Allah saya doakan semua pelajar akan dapat A+, untuk matematik. Itu saja. Good luck. Okey. Uh, dengan itu, terima kasih banyak Dr. B. Okey, sama-sama Cik Kumia. Saya tutulah majlis kita ni. Okay. Uh, sesi kita ni dengan surah Al-As. Terima kasih semua uh, yang menonton. Boleh wujud kembali YouTube ini kalau jika tak, tak faham. Terima kasih. Saya sudah Bismillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.